passport même. Passport? Thank you so much. Sama ko. Salam. Merci. Dan na ba? Menuju ke pesawat. Itu cara jalan laju je. Tak sabar-sabar dia nak naik. Namaste. Cukup lah tu kan? Itu je? Itu je kita tengok flight number dengan time. Okay, dan apa? Okay, kita masuk. Hello, hello. Namaste, sawadika. Mabuhay. Kita nak balik kampung. Sila-sila. Okay. Go. Keluar TikTok nanti. Go. Okay, bye. Tata, tata. Assalamualaikum. Jumpa kat Disneyland. Okay.